Orang ini mati setelah pijak dan perlakukan Al-Quran dengan tidak sepatutnya. Juga wanita ini pun mati setelah pijak Al-Quran. Dan hari ini juga semakin ramai pula yang masuk Islam disebabkan Al-Quran. I used to hate Islam. Not just Islam, every faith. I thought that all religions were there to enslave people, control people. There's no mistakes in that book. There's mistakes in every single book on this planet except for one. The Quran. Kita akan bahas hari ini bagaimana Allah mengazab dan membalas orang yang menghina kitab suci umat Islam, iaitu Al-Quran. Dan dalam masa yang sama, Al-Quran membuat orang kafir masuk Islam. Jadi tengok video ini sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi yang belum subscribe, saya Hashim. Bagi yang dah subscribe, terima kasih. Sahabat semua, apa kabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan dalam segala urusan. Sahabat semua, baru-baru ini telah menjadi tren untuk orang kafir yang tidak suka kepada Islam. Mereka akan membuat provokasi dengan membakar, berlekehkan, pijak dan melakukan hal-hal yang merendahkan Al-Quran. Tetapi manusia-manusia seperti ini hayatnya tidak panjang, kerana selepas mereka memperlakukan Al-Quran dengan pelbagai rupa yang buruk, pelbagai kelakuan yang tidak senonoh, Allah menimpahkan kepada mereka penyakit, kemudian mati. Mereka tidaklah kekal dengan apa yang mereka lakukan. Sebagaimana seorang lelaki yang bernama Salwan Momika yang berusia 37 tahun, berbangsa Arab yang berasal daripada Iraq, tetapi menganut agama Kristian. Dan untuk pengetahuan sahabat semua, sememangnya di negara-negara Arab itu memang adanya orang yang berbangsa Arab, cakap Arab, pakaian Arab tetapi beragama Kristian. Dan itu kita boleh saksikan di negara seperti Mesir, Lubnan dan negara-negara yang lain. Dan perkara ini saya dah pernah cerita pada video-video sebelum ini. Jadinya sahabat semua, dikatakan Salwan ini adalah seorang yang kuat mengamalkan ajaran Kristian, tetapi atas dasar beberapa perkara yang membuat dia kecewa kepada gereja, maka dia pun memutuskan untuk tidak beragama dan mengakui dirinya sebagai ateis, iaitu tidak mempercayai Tuhan dan dunia ini berlaku dengan sendirinya dan sebagainya. Hari demi hari, maka Salwan Momika ini pun menjadi lebih kurang ajar, menjadi lebih agresif dan membenci agama, terutamanya ialah Islam yang lama dan dia pendam. Jadinya sewaktu Sweden ada konflik dengan Turki, maka dia yang menjadi warga asing di sana ke depan untuk menghina dan juga membakar kitab suci umat Islam di hadapan rakyat Sweden yang beragama Islam dan agama-agama yang lain. Dan pada ketika dia melakukan aksi itu, Salwan ini dijaga oleh polis Sweden. Dan acara untuk melecehkan Al-Quran itu menjadi tren, sehinggalah banyak lagi dilakukan di tempat-tempat yang lain, sebagaimana yang kita boleh saksikan sendiri di media sosial. Mereka pelecehkan dan membuat perkara yang tidak senonoh kepada Al-Quran, kemudian mereka viralkan. Dan kelakuan mereka ini seolah-olah memang nak membuat umat Islam melakukan tindak balas dan juga memburukkan imej Islam. Dan secara tidak langsung mereka sengaja untuk memprovokasi negara-negara Islam. Kerana bila Al-Quran diperlakukan, dihina dan sebagainya, bukan hanya Muslim di satu-satu negara sahaja yang marah, tetapi seluruh umat Islam di seluruh dunia akan marah. Dan selepas aksi Salwan Momika ini yang melecehkan kitab suci umat Islam, maka hidupnya tidaklah lagi tenang. Ia mendapat pelbagai ugutan dan juga ancaman, sehinggalah dia lari daripada Sweden ke Norway. Dan bila di Norway, lebih kurang 3 bulan selepas aksinya melecehkan kitab suci umat Islam, maka dia dijumpai mati di Norway. Dan perkara itu viral di Twitter ataupun X. Lelaki yang berlagak dan mencabar umat Islam, menghina ayat suci Al-Quran, akhirnya pergi juga selama-lamanya ke alam barzakh. Di sanalah baru ia tahu kebenarannya. Yang kedua pula, seorang wanita Indonesia yang beragama Kristian yang bernama Uti Watimena. Orang tua ni memang aktiflah di media sosial. Halo, saya Uti Watimena. Kita boleh tengok di YouTube, di Facebook dan sebagainya. Sehinggalah dia mengkritik, memaki dan melabelkan umat Islam dengan pelbagai perkataan dan ucapan yang tidak senonoh. Dan aksinya yang paling kurang ajar ialah dia memijak Al-Quran dengan kakinya dalam sesi live sambil mengeluarkan kata-kata cercaan dan sebagainya. Sampai Tuhan Yesus naik ke sorga dan yang sememangnya membuatkan umat Islam yang faham bahasa Melayu akan sakit hati. Dia tahu kitab suci umat Islam adalah Al-Quran, tetapi diperlakukan seperti itu dan mengagungkan Bible-nya. Tapi Allah tahu apa yang terbaik buat hambanya. Selepas beberapa bulan aksi pelecehannya itu, orang tua itu pun terkena penyakit yang teruk, sehinggalah dia membuat video dengan keadaannya yang semakin tidak terurus. Parah. ya, Yesus datang memang untuk Tetapi walaupun dalam keadaan seperti itu, mulutnya masih lagi tidak berhenti memburuk-burukkan Islam, masih lagi berkelakuan seperti sebelumnya, dek kerana kebenciannya pada umat Islam. Dan baru-baru ini orang tua tersebut pun dah mati dalam keadaan yang teruk. Dikatakan dia menghidap kanser dan menahan kesakitan sehinggalah akhir hayatnya. Kematian orang tua ini disahkan oleh FB page grup gereja mereka.
Kelakuan semasa hidupnya masih lagi ia lakukan sehinggalah akhir hayatnya. Sekarang dia dah mati dan dia tahu dah apa rasanya di sana dan bagaimana kehidupan di alam barzakh. Sahabat semua, meskipun ada yang menghina Al-Quran, mempelecehkan Al-Quran, tetapi kalam Allah ini tidak akan ada tandingannya, sehinggalah orang yang sebelum ini membenci Islam secara membabi buta, tetapi bila membaca dan memahami Al-Quran sendiri, maka akhirnya mereka sendiri akan memeluk Islam. Kerana mereka sedar perbezaan Al-Quran dan kitab lain cukup besar, manakala sama kalam Allah dengan coretan manusia yang lemah, sehinggalah kita boleh menyaksikan orang kafir masuk kepada Islam. I used to hate Islam, not just Islam, every faith. I thought that all religions were there to enslave people, control people. I didn't understand what Islam was. I didn't understand that the source of Islam, the Quran, is exactly the same book that was revealed to the Prophet Muhammad over 1400 years ago, peace and blessings be upon him. It's the same one we have today. Today, when the Imam was leading us in prayer and he made a mistake, people were correcting him. The Quran is preserved. There's no other book like it. And if there is, tell me which book that is. Find one thing, a mistake in the Quran. If you haven't read it, pick it up and just find one mistake. One mistake. There's no mistakes in that book. There's mistakes in every single book on this planet except for one, the Quran. Sahabat semua, ratusan tahun sebelum ini dah ada yang menghina dan juga melecehkan Al-Quran. Pada masa kita pun banyak kafir yang melecehkan Al-Quran. Ada yang dipijak, ada yang dibakar dan sebagainya. Juga pada masa akan datang akan ada lagi wujudnya orang-orang seperti ini. Cuma berbeza masa dan juga rupa mereka sahaja, tetapi kelakuan mereka tetap sama dan mereka akan membuat bermacam-macam perkara dengan tujuan untuk memburukan dan menghina agama Islam. Tetapi hakikatnya ia tidak pun mengurangkan maupun melenyapkan Al-Quran itu sendiri, kerana Allah Subhanahu Wa Taala menjaga Al-Quran sehinggalah hari kiamat. Yang mana usia Al-Quran sekarang ini adalah 1445 tahun. Allah tetap menjaganya sebagaimana firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Yang bermaksud sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan kamilah yang memelihara dan menjaganya. Allah pelihara Al-Quran ini sebagaimana ia diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sampailah kepada kita hari ini adalah sama. Tidak ada yang berubah termasuklah satu huruf pun, ia tetap sama. Allah Subhanahu Wa Taala turunkan Al-Quran kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun yang lalu dan Al-Quran itu juga sampai kepada kita hari ini. Tidak ada pun yang berubah termasuklah satu huruf pun, ia tetap sama. Sebagaimana Al-Quran lama yang disimpan di museum dan dibuat perbandingan dengan Al-Quran sekarang, tetap isinya adalah sama, tidak ada berubah pun. What is the oldest copy of the Quran that you have ever seen? This copy is over 3 centuries old. It was written in the year 1120 according to the Hijri calendar, or the year 1708. The Quran is the sacred scripture of Islam, and Muslims believe it to be the infallible word of God revealed to the Prophet Muhammad, peace be upon him. We will now take a look inside this copy of the Quran. I will show you the opening surah, and I want you to tell me if it reads exactly the same way as it did 1,400 years ago when it was first written. Let's now take a look at the copy of the Quran. Here is the opening surah of this Quran. I want you to tell me if it reads the same way. Tell me in the comments if this copy of the Quran from the year 1120 according to the Hijri calendar. Dan untuk pengetahuan sahabat semua juga, Al-Quran adalah satu-satunya kitab suci yang dihafal oleh ribuan manusia, yaitu Hafizul Quran daripada awal sehingga akhir. Tidak seperti kitab yang lain, dibaca pun jarang, ini kan pula dihafal daripada awal sehingga akhir. Dan kitab-kitab agama lain juga terdapat banyak kepincangan dan kesalahan daripada kitab yang sama, tetapi isinya berbeza-beza. I'm standing behind an incredible assortment of Bibles that span 6 centuries. I have Bibles from the 1400s, 1500s, 1600s, 1700s, 1800s, and 1900s. And you know what's crazy? No two of these Bibles reads the same. They all read differently. Now, a long time ago, pre-printing press, Bibles were handwritten. And here is a handwritten page from a Bible from over 800 years ago. The Bible has been printed over 5 billion times, and there are 100 editions of the Bible in English alone. So the question is, which is the most accurate? Well, I'll leave that to the scholars.
I'm just approaching this from a printing standpoint, that I have all of these Bibles and they all read differently. Jadinya sahabat semua, orang-orang kafir ini sedar mereka tidak dapat menandingi Al-Quran. Mereka tidak dapat merendahkan mencari kesalahan Al-Quran dengan cara ilmiah, dengan cara fakta. Makanya hanya dengan cara kebencian sahajalah yang terbuku dalam hati mereka, yang mampu mereka terjemahkan dengan perilaku yang buruk dan tidak bermoral. Tetapi hakikat yang sebenarnya, ia tetap tidak akan memberi kesan pun kepada Al-Quran. Malahan Al-Quran akan menarik lebih ramai lagi orang kafir, orang yang beragama lain akan menerima agama Islam dengan Al-Quran. Dan walau apapun yang dilakukan oleh orang kafir untuk melecehkan dan menghina, Al-Quran tetap akan terjaga. Sebab itulah Allah berani mencabar orang kafir yang lemah ini. Jika mereka ragu dengan Al-Quran, maka datangkanlah ataupun buatlah satu Al-Quran ataupun satu kitab seperti Al-Quran, dan ajaklah orang lain jadi saksi untuk membuktikan kebenaran kitab mereka. Maka Allah menyatakan, sesiapa sahaja tidak akan pernah mampu dan tidak akan pernah boleh buat seperti Al-Quran selama-lamanya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum shadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah u'iddat lil kafirin." Dia bermaksud, dan kalau kamu ada menaruh syak tentang apa yang kami turunkan Al-Quran kepada hamba kami Muhammad, maka cubalah buat dan datangkanlah satu surah yang sebanding dengan Al-Quran itu, dan panggillah orang-orang yang kamu percaya boleh menolong kamu selain daripada Allah, jika betul kamu orang-orang yang benar. Maka kalau kamu tidak dapat membuatnya, dan sudah tentu kamu tidak akan dapat membuatnya, maka peliharalah diri kamu daripada api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu-batu berhala. Itu neraka yang disediakan untuk orang-orang kafir. Jadinya sahabat semua, Al-Quran adalah kalam Allah yang terjaga. Meskipun orang kafir perlakukan dengan pelbagai rupa, ia tetap akan terpelihara. Dan umat Islam di seluruh dunia pasti akan membela dan mempertahankan Al-Quran daripada dihina, dicerca dan sebagainya. Kerana kita sebagai umat Islam tidak akan pernah rela agama kita, kitab suci kita diseleweng, diperlakukan dengan sewenang-wenangnya. Kita ada prinsip dan kesucian yang perlu dijaga. Semoga Allah memberikan kecukupan kepada kita semua dan diberi masa dan peluang untuk selalu dapat membaca Al-Quranul Karim dan juga memahaminya. Jadi cukup sekedar itu sahaja. Jika video ini bermanfaat, share sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.